Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua apa kabar? Terima kasih Naim, Arsyad, dan kita ada Tian Yu. Kita ada Kimchi, kita ada Umu Sulaika, kita ada Nika. Terima kasih buka kamera. Umu Sulaika lah macam style lah dia dengan cap all. Dan kita juga ada Nika. Dia main nyorok pula kita. Kecap dia buka, kecap dia tutup. Kejap. Farshid tahun 5 ke tahun 6? Bukan tadi ada dalam tahun 6 ke Farshid? And then kita ada Zuyin. Hai. Kirim salam dekat Razin. Lama tak nampak Razin. Okay. Dan kita juga ada Hazim. Hazim Yusli. Dan siapa lagi yang buka kamera ni? Nak tengok muka. Hari ni kan dah last. Hari ni last tau untuk sesi 2022. Lepas ni kita dah tak jumpa lagi lah. Maksudnya kita jumpa untuk tahun 6 lah pula. Siapa yang masuk kelas Miss lah. Faris, terima kasih per kamera. Akil Ashraf. Waalaikumsalam Raihan. Siapa lagi ada? Ikhwan, thank you. Kita ada Khairin, kita ada Yasin, Nadira. Oh, Nika dapat mini look kat kita. Thank you, Nika. Siapa lagi ada? Rabiatul Adawiyah, thank you. Okay, itu saja. Terima kasih semua yang buka kamera, yang tak buka kamera, segan nak buka kamera. Terima kasih juga kerana menghadiri kelas terakhir bersama dengan saya untuk sesi 2022 ni. Apa khabar semua sebelum kita mulakan kelas ni? Semua sihat ke tidak? Kepura-pura sihat? Miss, sebutlah nama saya, Alia. Semua. Okay, semua. Sebab ramai ni. Zafri, thank you ke kamera. Siapa lagi ada? Ramai sebenarnya kat dalam ni. Walaupun tak ramai macam biasa, tapi nak sebut seorang-seorang tu tak mampu juga. Hashir, Zara, thank you. Okay, jom kita nak tanya khabar sikit. Kita nak mula dengan Muhammad Faris Naim. Assalamualaikum Faris. Kena buka mikrofon. Tak boleh buka. Okay, kejap. Habis buka kan mikrofon tu. Okay. Assalamualaikum Faris. Assalamualaikum. Faris sihat? Sihat. Alhamdulillah. Faris, apa perancangan Faris? Lepas ni kan dah tak ada, apa orang kata tak ada kelas kan? Tak ada seminar untuk beberapa hari lah. Kalau dah habis bulan 12, lepas kita cuti beberapa hari, apa plan Faris? Biasanya masuk kelas online kan? So, nanti Faris nak buat apa kalau tak ada kelas online? Tengok TV je lah kot. Buat apa? Tak dengar? Apa dia? Tengok TV je lah. Kalau tak ada kerja. Tengok TV. Okay, tengok TV. Kerja, buat TV. Apa? Faris suka tengok cerita apa? Spider-Man. Okay, Faris dia akan tengok TV dan tengok cerita Spider-Man. Jom kita tanya pelajar perempuan pula. Kalau pelajar perempuan, diorang nak buat apa kalau tak ada kelas ni? Kita tanya Umu Zulaika lah. Umu Zulaika, hai. Hai, Miss. Hai, Umu Zulaika. Kalau awak pula macam mana? Kalau tak ada kelas online, awak akan buat apa untuk memenuhi hari awak? Bersukan. Bersukan, you all. Sentak saya di sini ya. Okay, sekejap lagi saya kena pergi bersukan. Okay, sukan apa? Umur Zulaika? Kalau kat sekolah, bola baling ke? Bola baling. Jangan main-main dengan Umur Zulaika tau. Kalau awak cari pasangan dia, dia boleh baling awak. Okay, kalau awak dekat rumah main sukan apa? Kalau kat sekolah, bola baling. Kalau kat rumah? Badminton. Okay, thank you so much. Umu Zulaika. Okay, seorang lagi. Saya nak tanya Hashir. Hai Hashir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Hashir. Tadi Faris dia akan tengok TV, cerita Spider-Man. Kalau Umu Zulaika dia nak main badminton. Kalau Hashir nak buat apa? Saya ada tiga benda yang saya suka tau. Wow, first, tiga benda. First, kalau lepas habis kelas ke macam mana? Macam ada apa-apa ke, saya tengok YouTube. Tengok YouTube? Tengok channel apa? Pokro. Pokro? Dia tentang apa? Apa? Apa saya tanya tadi?
Dia cerita apa kalau dekat tak, dia just main gaming content. Apa dia? Gaming content. Oh ya ke? Okey, kalau yang kedua? Saya pula melukis lah. Saya banyak melukis akhir-akhir. Wow, awak lukis tu? Ah. Okey, cepat lukis, Miss. Pandai melukis lah. Cantik lah lukisan dia. Wow. Itu awak lukis ke, Hasyir? Ah, saya tiru Google, lepas tu saya lukis dekat. Serius lah. Cantik lah lukisan awak. Serius, cantik. Berbakat, Hasyir. Berbakat. Okey, teruskan bakat tersebut. Saya rasa bangga dengan awak. Okey, yang ketiga apa? Tadi awak cerita tengok YouTube, suka melukis. Yang ketiga, biar Miss teka. Awak suka masuk kelas Miss, betul? Okey, gurau je, gurau je. Okey, yang ketiga apa? Betul lah. Yang ketiga tu saya biasa baca komik. Baca komik. Ingatkan nak cakap yang ketiga, saya suka membantu ibu saya. Okey, so kalau komik apa yang awak baca? Komik Gaza. Gaza? Komik Gaza Mini. Oh, okey. Alright, so dia ada tiga benda yang Hasyir yang ada tiga benda yang dia suka buat. Dia akan tengok YouTube, dia akan melukis dan juga baca komik. Awak semua berbeza kan? Seorang suka tengok TV, seorang suka main badminton, seorang suka lukis, baca komik. Dan misalnya kalau misalnya 60 orang semua dalam ni, semua ada apa orang kata minat masing-masing kan? Okey, terima kasih Hasyir. Okay, cuba tanya Miss. Kalau Miss pula, kalau tak ada kelas online, Miss buat apa? Biasanya Miss akan menangis sebab Miss rindukan anak murid. Miss healing. Okay, tak adalah. Gurau je. Okay, jom kita teruskan dengan tajuk kita hari ini. Hari ini kita nak bincang, kita nak ulang kaji tajuk kata ganda berentak. Siapa ingat lagi kata ganda berentak tu apa? Ush, Akil Ashraf macam betul-betul fikir apa tu, Akil? Akil Ashraf. Ramai yang angkat tangan ni. Mesti nak tanya Raja Zuyin. Assalamualaikum Raja Zuyin. Waalaikumsalam. Zuyin ingat lagi tak kata ganda tu macam mana? Boleh. Tak ingat? Okey, kata ganda tu kita gandakan tau. Kita gandakan perkataan tu. Tapi kenapa kita kata berentak? Sebab, okey, terima kasih Zuyin. Jom kita tulis. Sebab kata ganda berentak tu, okey, okey, tak apa. Awak tulis dulu. Kata ganda berentak ni, kata yang digandakan dengan perkataan lain yang mempunyai rentak bunyi yang hampir sama. Contohnya kimchi, kuih muih. Okey, Kelantan, maknanya kuih muih ni kan? Kalau di Kelantan. Okey, so kuih muih. Kita tak kata kuih-kuih. Kita tak akan cakap kimchi. Kau wedok di Kelantan ni. Nak beli kuih-kuih ke apa ni? Kita akan cakap kuih muih. Okey, nak beli kuih-kuih ke apa ni? Macam tu kan? Okey, so kuih muih. Perasan tak perkataan kuih tu tak sama dengan muih? Tapi dia ada rentak bunyi yang hampir. Damia Galisha kata huru hara. Bagus. Huru hara. Itu contoh kata ganda berentak. Okay. Miss nak tanya. Tadi Miss kata kuih muih. Apa beza kuih dengan kuih muih? Siapa dapat jawab soalan ni? Jom kita tanya Naim Arshad. Assalamualaikum Naim. Waalaikumsalam Miss. Oh, dah ala-ala Naim Daniel dah. Ingat Naim Daniel tadi. Okay, Naim Arshad, apa beza kuih dengan kuih muih? Kuih satu je, kuih muih banyak. Kuih satu je, kuih muih banyak. So kalau macam Miss kata, Naim, nanti raya datanglah rumah, ada kuih. Bunyi dia macam, kuih satu je. Macam tu kan? Tapi kalau Miss kata ada kuih muih, mesti awak datang ramai-ramai kan? Maksudnya ada banyak kuih. Pandai Naim. Terima kasih Naim. Nama Miss. Miss teringat pula cerita tentang raya, duit raya kan? Awak tahu tak, masa sepupu Miss kecil,
dia dapat duit raya RM5. Masa tu RM5 tu banyak tau. Masa Miss kecil RM5 tu banyak. So dia dapat RM5. Biasanya orang bagi RM2. Sekeping-sekeping. Dia dapat RM5. Lepas tu, awak tahu tak dia cakap apa dekat orang yang bagi duit raya tu? Cuba teka dia cakap apa. Selingan, selingan. Dia cakap apa? Biasa masa tu duit raya kalau popular, RM1. Duit warna biru tu RM2. Okay, tapi dia dapat RM5. Awak rasa dia cakap apa? Terima kasih. Cakap terima kasih? Tak. Dia cakap apa tau? Dia kecil lagi masa tu. Dia cakap satu je. Satu je dia cakap dengan orang tu satu je. Lepas tu. Okay, kita orang semua gelak lah sebab RM5 tu kan sebenarnya lagi banyak daripada RM2. Tapi budak-budak dia tak tahu. So dia cakap satu je. Lepas tu orang tu pun bagi RM2 kat dia. Okay, nak yang mana? Nak yang ni warna hijau satu ke warna biru dua? Dia pun ambil warna biru tu dua. Okay. Sama juga dengan kita kan. Kalau orang bagi kuih-muih ke nak kuih ke nak kuih-muih? Saya nak kuih-muih lah sebab ada banyak choice kan. Okay. Saya sini sikit. Masih tak ada bateri lagi? Okay. Kalau macam tu, sementara tu jom kita buat aktiviti sikit. Sepatutnya kita buat aktiviti ni pertengahan kelas nanti. Okay. Siapa yang tengah duduk? Siapa yang tengah duduk? Miss nak semua berdiri. Bukan kena denda. Bukan kena denda. Siapa yang tengah duduk, cuba berdiri. Okay. Lepas tu, satu jari awak buat macam ni. Tangan kiri awak macam ni. Okay, tangan kanan awak buat macam ni. Okay. Awak kembungkan pipi sebelah kiri. Okay. Lepas tu, Miss nak awak cocok. Bila awak cocok pipi kiri, yang ini tercampak ke tepi. Okay. Okay, cuba buat. Macam tu. Okay, sekarang tukar pula. Yang ni macam ni. Yang kanan pula buat macam ni. Kembungkan pipi kanan. Cocok. Campak betul. Okay, sekarang ni cuba buat laju-laju tukar. Siapa boleh buat laju-laju? Cuba buat laju-laju. Siapa boleh buat laju? Dia boleh tukar laju-laju. Wow, okay, ni tengok Akil Ashraf. Uish, okay, not bad, not bad. Uish, Kimchi pun macam boleh buat. Siapa tak boleh buat? Jujur, jujur. Siapa tak boleh buat laju-laju? Jujur dengan Miss. Okay, ada beberapa orang tak boleh buat laju-laju. Okay, biar Miss teka, biar Miss teka. Yang tak boleh buat, betul tak malam tadi awak tidur lambat? Betul tak malam tadi awak tidur lambat? Betul. Betul kan? Ha. Okay, jom kita cuba satu lagi cara. Okay, satu lagi cara. Tangan kiri bola. Miss dah boleh duduk ke? Boleh, boleh, boleh. Kalau nak duduk, duduk. Okay. Tangan kiri bola, tangan kanan ikan. Okay, ikan kejar bola, bola lari. Okay, lepas tu awak tukar. Bola jadi ikan kejar bola, bola lari. Bola jadi ikan. Ha, awak cuba buat laju-laju, tukar tangan. Tukar laju-laju. Kena tukar laju-laju. Siapa boleh buat? Siapa tak boleh buat? Okay, tak boleh buat. Betul tak awak tidur lambat? Kalau awak tak boleh buat dua-dua, maksudnya awak memang tidur lambat. Kalau awak boleh buat satu, yang pertama tadi tak boleh. Yang kedua boleh sikit. Awak tidur tak lambat sangat. Betul tak? Betul. Okay, sebenarnya permainan tadi, dia nak menguji kepekaan minda kita. Kalau kita cukup tidur, okay, ni kajian lah. Kalau kita cukup tidur, minda kita lebih peka sebenarnya. Okay, sebab tu cikgu awak, mak awak suruh tidur awal. Sebab dia nak suruh fikiran jadi lebih peka. Pem, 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 pem. Okay, jom kita tulis. Masih kita lagi. Ada soalan nak tanya? Tidur pukul 3? Serius lah, lama yang awak tidur. Apa? Pukul 3 baru tidur? Hai. Okay, jom kita tulis sikit. Kata ganda berusaha. Kenapa masih? Jangan kata Miss punya pensel dah.
Something-something. Jangan buat macam ni. Itu sebab saya. Kenapa ni? Saya takut. Bismillah. Okey, tak apa. Kita teruskan sahaja. Nanti kita tulis sekejap lagi. Awak tulis dulu. Kata ganda berentak ialah kata yang digandakan. Okey, dengan perkataan lain yang mempunyai rentak bunyi yang hampir. Okey. Siapa nak jawab soalan? Ada 23 orang angkat tangan. Miss turunkan dulu semua tangan ni. Okey, siapa nak jawab soalan je angkat tangan. Yang nak jawab soalan sahaja, angkat tangan. Cantik-cantik. Okey. Kita mulakan dengan yang paling awal angkat tangan dekat situ. Sekejap. Kenapa dia? Miss punya pensel tak nak charging. Okey, jom kita mulakan dengan Marisa Izara. Assalamualaikum Marisa Izara. Marisa. Ada tak? Marisa Izara, tu tak boleh buka mikrofon. Sekejap, Miss tengok. Boleh. Ada. Okey, Marisa. Miss nak Marisa buat nombor satu dengan nombor dua. Silakan. Nombor satu. Saya berasa pening kepala apabila melalui... Apabila melalui jalan yang bengkok-bengkok itu. Okey, saya berasa pening kepala apabila melalui jalan yang bengkok-bengkok itu. Apa maksud bengkok-bengkok? Apa maksud bengkok-bengkok? Macam jalan tu macam tak Tak lurus. Tak lurus. Okey, jalan bengkok-bengkok tu maksudnya jalan yang tidak lurus. Okay, jalan yang tak lurus. Miss minta maaf, ada masalah sikit dengan pensel ni. Tadi baru je kelas sebelum ni okey je. Alright. So jawapannya bengkok-bengkok. Nombor dua, Marisa, silakan. Kaki balik oleh kesan cakaran kucing peliharaannya. Okey, kaki balik apa dia? Jawapannya? Calar balar rasanya. Okay, very good. Jawapannya calar balar. Okay, maksudnya calar balar. Sebab apa? Sebab dia kena cakar. Okay, kalau lekuk-lekak tu macam mana? Lekuk-lekak. Itu macam kaki dia lekuk lah. Macam ada, macam dia bukan lubang tau, dia macam melengkung ke dalam sikit. Okay, itu adalah lekuk-lekak. Terima kasih Marisa Izara. Sama. Okay, seterusnya siapa dalam ni kita ada? Kita ada Laila Mana. Assalamualaikum Laila Mana. Laila Mana, assalamualaikum. Tak ada. Waalaikumsalam. Okey, Waalaikumsalam. Ada. Okey, Laila, silakan nombor 3 dan nombor 4. Badan saya terasa kusut matai setelah mandi air pergi yang sejuk itu. Badan saya terasa apa? Tawar hamba. Okey, kalau kita mandi air pergi yang sejuk, badan kita rasa tawar ke? Macam mana awak tahu badan awak tawar? Adakah awak rasa badan awak tawar ni? Tawar. Masin je. Salah. Okey, rasa apa bila kita mandi air sejuk? Sejuk. Lepas tu kita dah siap mandi, dah pakai baju semua, kita akan rasa? Segar. Rasa segar. Mungkin badan saya terasa segar bugar setelah mandi air perigi yang sejuk itu. Awak pernah mandi air perigi tak? Tak. Laila? Tak. Tak pernah. Okey, awak tahu tak air perigi sangat-sangat sejuk. Siapa dalam ni pernah mandi air perigi? Siapa pernah mandi air perigi? Pernah? Aisyah, siapa tak tahu perigi tu apa? Siapa tak tahu perigi tu apa? Tak tahu? Okey. Ini perigi. Jom kita tengok gambar perigi. Kita santai-santai je hari ni. Perigi. Siapa dekat kampung dia masih ada lagi benda? Ada tak? Tak ada. Tak pernah nampak benda ni. Kalau yang
kalau yang macam ni? Ada tak? Ada. Okey. Masih guna tak? Kadang-kadang ada tapi dah tak guna dah. Inilah pemikir awak terpengaruhi sangat-sangat sejuk. Betul tak Kimchi? Ke Kimchi pun tak pernah rasa air dia? Tak pernah. Tak pernah. Air dia sangat-sangat sejuk. Okey, terima kasih Laila. Laila nombor 4. Silakan nombor 4. Sorry. Encik Lokman mengawasi anak-anaknya yang sedang asyik mandi manda di tak nampak ni. Tak nampak. Lah mesti ni terbalik. Okey. Yang asyik. Yang asyik yang sedang asyik mandi-mandi di pantai itu. Okey, Encik Lokman mengawasi anak-anak ni yang sedang asyik di pantai mestilah mandi manda. Tapi kan apa maksud mundar mandir? Apa maksud mundar mandir? Siapa tahu? Mundar mandir. Okey, Akil kata pergi balik, lepas tu pergi balik. Okey, mundar mandir tu biasanya dia macam ulang-alik jalan hulu kilir tapi dia ada macam tak ada tujuan. So kalau awak nampak depan rumah awak, okey, tiba-tiba awak tengah belajar kan malam-malam kan. Awak pun macam ha nak healing kejaplah buka tingkap kan. So awak nampak lelaki dia mundar mandi je kat depan rumah awak. Mencurigakan. Okey, sempat-sempat bagi tahu mak ayah. Terima kasih Laila. Miss, asyik tu bahasa buku ke? Asyik tu bahasa buku. Okey, seterusnya kita ada Akil Ashraf. Assalamualaikum Akil. Waalaikumsalam. Akil, lepas Akil jawab, Miss nak Akil pilih siapa yang kena jawab seterusnya. Tapi pilih yang angkat tangan je. Okey. Okey, so semua kena bersedia. Kita tak tahu Akil nak pilih siapa. Okey, nombor 5 Akil, silakan. Rambut. Wendy, kusut, nombor lima. Sifat remeh yang ditunjukkan oleh tuan rumah menyenangkan hati para tetamu. Ramah tamah tu remeh. Ramah tamah tu sifat mulia. Ramah tamah ni maksudnya mesra. Waalaikumsalam. Akil, masuk. Seorang je. Hashim tak datang. Layu ke? Bercakap je dengan awak kan. So awak rasa senang lah. Tapi kalau awak datang rumah, Akil, masuk lah. Macam tu je. Masuk. Doa, makan lah. Sudah pula. Tahu tak macam krik-krik, kan? Okey, kalau remeh-temeh macam mana? Kalau remeh-temeh macam mana? Tapi yang macam tadi tu kot yang masuk-masuk ada macam tak layan. Macam tu. Kalau yang tadi acuh tak acuh tau. Kalau remeh-temeh ni benda yang tak penting. Contoh Khairin, awak kenapa menangis? Awak okey tak Khairin? Sedihlah. Kenapa Khairin? Pemadam saya patah. Saya baru je beli minggu lepas. Lah Khairin, awak ni saya ingatkan apalah. Ingatkan awak dah putus kawan dengan BFF awak. Rupanya pemadam patah. Benda remeh-temeh je. Contohlah kan. Remeh untuk kita. Berat untuk Khairin. Okey, seterusnya nombor 6. Silakan. Okey. Rambut Wendy kusut masai setelah bangun daripada tidur. Betul. Tidurnya kat sini bangun daripada tidur mestilah kusut masai. Okey, kalau compang-camping tu apa, Akil? Tak tahu lah. Compang-camping tu kita biasanya kita guna untuk baju, mungkin baju yang koyak-koyak tapi ditampal-tampal, compang-camping. Okey, yang itu compang-camping. Terima kasih. Akil, pilih seorang dalam senarai. Pilih yang angkat tangan tu.
saya nak pilih pelajar perempuan. Pilih pelajar perempuan. Miss akan selang-selikan perempuan lelaki, perempuan lelaki. Okey, pilih pelajar perempuan. Saya nak pilih Nordina. Nordina. Ada tak dalam ni nama Nordina? Eja, eja, eja. Nordina. Oh, Nordina Hazika, betul? Betul, eh, Akhil? Betul, betul, betul. Betul, okey. Terima kasih, Akhil. Nordina Hazika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nordina Hazika, sila jawab nombor 7 dan nombor 8. Guru besar mengambil tindakan tata tertib terhadap murid yang terlibat dengan kes buli itu. Jawapannya? Serta-merta. Okey, jawapannya serta-merta. Apa maksud serta-merta? Maksudnya segera. Okey, serta-merta tu maksudnya dengan okey, nombor 8, sila. Pak Dolah tahu tentang isu politik negara walaupun dia tinggal di kawasan pedalaman. Dia tahu isu politik, dia tahu isu, okey, dia tahu apa isu politik? Jawapannya apa? Serba-serbi. Very good. Serba-serbi itu maksudnya dia tahu macam-macam. Banyak yang dia tahu. Okay, Miss minta maaf dan Miss tak tanda sebab Miss punya pencil tiba-tiba problem. Dia tak boleh nak charge. Biasanya kita boleh charge dia. Okay, seterusnya. Terima kasih. Dina pilih seorang pelajar lelaki. Faris Naim. Siapa? Faris Naim. Faris Naim. Okey, terima kasih Dina. Terus terbalik ke kepada Faris Naim. Terkejut. Dia tengah macam chill-chill. Tiba-tiba Faris Naim. Huh? Macam tu. Okey, Faris, silakan. Nombor 9 dan 10. Okey. Musim kemarau telah menyebabkan kawasan tadahan air itu serba-serbi. Okey, apa maksud musim kemarau? Hah? Apa maksud musim kemarau? Musim panas. Apa dia? Kawasan yang panas. Panas kan? Okey, jadi kalau musim panas, kawasan tadahan air ada air tak? Ada air tak? Tak ada. Okey, jadi ada tak jawapan dia kat sini? Tak ada jawapan. Okey, sebenarnya yang ini bonus. Okey, yang ni awak tulis kering kontang. Tulis kering kontang. Kering kontang yang jawapan dia. Okey, satu lagi. Kemudian kita akan berehat sebentar. Miss akan berikan awak satu quiz online, boleh? Okay, satu quiz online. Boleh. Nombor 10. Boleh. Rumah Nenek Zahra. Rumah Nenek Zahra. Rumah Nenek Zahra punah ranah dengan suara cucunya yang baru tiba. Bunyi-bunyi daripada Faris ke tu? Okey, dengan suara. Kalau suara ni dia bunyi tak? Bunyi dia boleh merosakkan benda. Abid lupa nak mute. Abid Akib. Okey, jawapan dekat sini sebenarnya riuh rendah. Okey, jawapan yang tepat ialah riuh rendah. Okey. Baiklah. Kalau tak ada soalan. Ada soalan nak tanya? Untuk nombor 1 sampai nombor 10.
Kalau tak ada soalan, kita nak berehat sebentar sebab Miss nak tengok apa masalah Miss punya pensel ni sebenarnya. Sebab tak pernah jadi macam ni. Okay, jadi Miss akan berikan Miss online, blue card. Okay, blue card. So, semua boleh buka blue card. Okey, kita bagi susah ni. Bukan susah. Ini tingkatan satu punya soalan. Okey. Kan. Kuis apa Miss Kahut ke blue card? Okey, blue card. Okey, kita akan buat blue card. Dah bersedia semua? Ini ini tingkatan satu punya, tapi soalan ni kita tengok. Soalan dia simple sahaja. InsyaAllah awak boleh jawab. Dan kalau susah sikit tu, tak apalah mencabar awak sikit. Okey, itu kod. Itu kodnya. Okey, 2 minit. 2 minit untuk anda masuk. Alright, so kita tunggu lagi 1 minit. Okay, selama kuis ini berlangsung, okay, nanti bila kuis ini berlangsung, Miss terpaksa tutup kamera dulu sebab Miss tak kena restart Miss punya iPad. Alright. Miss, dekat mana nak masuk? Okay, boleh search play.bluecat.com. Kemudian masukkan nombor ini. Okay, 30 saat lagi. Ada sesiapa boleh kongsi link ke dekat chat untuk kawan kita masuk? Sebenarnya awak boleh search je dekat Google, play.bluecat.com. Thank you, Ray. Thank you, Ari. Okay, kawan-kawan, ni link. So, Miss bagi tambahan masa 30 saat untuk awak masuk sebelum kita mulakan. Boleh nampak sampai bawah ke? Boleh kan? Okay. Thank you, Akil Ashraf. Okay, 30 saat lagi. Siapa yang baru nak masuk tu? Dan Miss akan tutup kamera. Okay, minta maaf sebab Miss nak kena restart Miss punya iPad. Mungkin ada masalah, tak sure masalah apa, tapi Miss nak cuba charge iPhone tu. Dan iPhone pula, pencil. Okay, dah? Itu sahaja. Satu. Okay, Miss nak bagi tahu, game ni dia mungkin awak banyak jawab betul. Tapi awak punya markah sikit sebab dia boleh curi markah kan. Jangan risau. Sebab kita akan tengok markah. Kita tak tengok tempat pertama ke apa. Okey, Kimchi, ID dia tulis ni. Nombor ni. Untuk ID, tulis nombor ini. 1620819.
Okey, dah semua. Satu, dua, tiga. Alright.
Okay. Oh, this is so long. I'm gonna give you, yes, Laila. Alhamdulillah, the pen is, pencil is back. Okay, ada few seconds sahaja lagi sebelum kita stop. Okay, the quiz. You have 2 minutes left. Okay, ada 2 minit lagi. Tak dapat masuk. Kenapa tak dapat masuk tu? Jangan risau tentang how many goals you have here. Sebab kejap lagi kita akan tengok markah. Iris, sepupu datang rumah. Kirim salam dekat sepupu. Terkeluar. Ana, I'm so sorry. Yang terkeluar tu. Okay, you have 1 minute. Ada 1 minit sahaja lagi. 1 minute. Is the question hard? Soalan ni susah ke? Tak boleh masuk. Okay, yang tak boleh masuk, minta maaf. Tapi tak apa. Ada 1 minit je. Sampai 1 minit. 30 saat je lagi. Lepas tu, kita akan tengok. Okay, 20 saat. Puluh saat. Tak boleh masuk kuis ni. Okay, tak apa yang tak boleh masuk. Miss minta maaf. Tak pasti apa yang tak kena. Tapi tak apa, jangan risau. Baiklah. Tamat. Jangan risau. Kita tak nak tengok kita. Kita tak nak tengok how many goals. Kita tak nak tengok berapa banyak. Arif Amsyar yang tempat yang pertama. Jom kita tengok report. Okay. Mungkin orang tu tempat pertama tau. Tapi kita tak tahu betul ke jawapan dia yang paling banyak betul. Cuba tengok dekat sini. Siapa yang paling banyak dapat jawab betul? Kalau Miss tengok dekat sini, Dina Hazika. 93%. Okay. So, Miss tak nampak lagi ada yang bawah 50%. Semuanya atas 50%. Okay, tak ada yang bawah 50% setakat ni. Raihan. 100%. Semua dia jawab betul. Wow. Semua dia jawab betul. Okay, ada yang dah keluar. Okay, not bad, not bad. Jangan risaulah sebab ini soalan tingkatan satu. Okay, so kalau awak rasa macam susah, tak apa. Okay, sebab ini soalan tingkatan satu. Baiklah, jom kita teruskan. Kita teruskan dengan nombor berapa tadi? Nombor 11 kan? Okay, kali ni Miss buat lagi. Miss nak tengok tempat kedudukan. Tak apa, kedudukan tu dia tak penting sebenarnya sebab dia tak ikut siapa yang jawab betul. Okay, kita mulakan, kita sambung dengan nombor 11. Kimchi, hello. Kimchi. Kimchi, Kimchi. Miss nak tanyalah. Kimchi cakap bahasa Cina, Mandarin ke, Cantonese ke? Apa satu lagi? Kimchi cakap bahasa apa? Dekat rumah dengan parents. Mandarin ke, Cantonese ke? Hokkien ke? Hokkien, Hokkien. Hokkien. Ah, lama Miss tak pandai lah pula bahasa Hokkien. Okay. So, mana? Tapi awak kena belajar Mandarin juga. Betul tak, Kimchi? Betul. So, macam macam kalau bahasa Melayu, kena pandai cakap macam orang KL, tapi boleh cakap ikut slang masing-masing. Sama juga dengan bahasa Cina kan. Mandarin tu macam the main language kan. Okay. So, Kimchi, nombor 11 dan nombor 12. Silakan. Rendang itu itu sangat sedap kerana dimasak menggunakan yang istimewa. Tak nampak. Yeah. Tak nampak. Rempah ratus, pandai lah. Kimchi pernah makan rendang? Tak pernah? Pernah makan rendang? Tak pernah. Okey, kawan-kawan, nanti raya nanti ajak Kimchi datang rumah makan rendang. Okey? Seterusnya, Kimchi, nombor 12.
Majlis itu dihadiri oleh semua rakan dan dekat. Dan terdekat Puan Dahlia. Saudara Mara. Very good, Kim Chi. Pandai. Okay, Kim Chi, pilih seorang pelajar lelaki yang angkat tangan. Boleh tengok dalam senarai itu. Pelajar lelaki bersedia. Pelajar perempuan boleh pergi tandas dulu. Lepas ni pelajar perempuan pula. Lama Kim Chi nak buat pilihan. Ikhwan. Ikhwan. Okay, thank you Kim Chi. Ikhwan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bye. Bye. Okay, nombor 17. Ikhwan. Itu bunyi dari Ikhwan ke tu? Okey, Ikhwan, silakan. Nombor 13 dengan nombor 14. Sekejap eh. Sekejap. Muaz kata, kenapa tak pilih saya? Okey, take note ya, pelajar perempuan. Nanti bila awak kena pilih pelajar lelaki nanti, Muaz dah bagi tip. Kenapa tak pilih saya? Okey. Silakan, Ikhwan. Sekejap ni. Pelajar perempuan bersedia. Lepas ni giliran pelajar perempuan. Ikhwan dah ke? Kalau keadaan tak sesuai, tak apa Ikhwan, kita teruskan dengan orang lain. Kalau keadaan tak sesuai, keadaan tunggang langgang di Mesir menyebabkan semua pelajar Malaysia yang menuntut di sana tenggelam kerana air. Okay, jawapannya di sini lebih tepat lagi kacau bila. Ini suasana kacau bila. Kalau tunggang langgang ni lebih kepada benda-benda fizikal yang tidak teratur ataupun tak tersusun, kita panggil sebagai tunggang langgang. Nombor 14, Ikhwan. Hati mailing compang camping apabila mendapat komputer riba. Komputer ribanya hilang. Okey, kalau komputer riba hilang, rasa-rasa orang tu rasa macam mana perasaan dia? Sedih ke tak? Sedih. Sedih kan? Jadi kalau sedih, jawapannya remuk reda. Baiklah. Ikhwan, sila pilih seorang pelajar perempuan. Afika. Afika. Baiklah, terima kasih. Ikhwan, Afika. Assalamualaikum. Okey, Afika, nombor 15 dan nombor 16. Jawab belum? Jawab apa? Dia suruh jawab kat sini. Dia tanya macam tu. Afika ada tak? Okey, Afika ada? Tak ada, macam tak ada je ni. Okey, kalau tak ada kita teruskan dengan pelajar Miss Pilih, pelajar perempuan. Siapa ya? Auni lah, Auni, silakan Auni. Nombor 15 dengan 16. Yang terhidang di atas meja itu sungguh menyelerakan. Lauk pauk, lauk pauk. Nombor 16. Mulut pelakon itu kumat kambing menghafal skrip sebelum penggambaran dijalankan. Bagus, cemerlang. Auni, pilih seorang pelajar lelaki. Abi. Abi. Okey, terima kasih Auni. Abi, silakan nombor 17, 18. 17 dengan 18. Betul. Okey. Ya. Lori yang di kawasan perumahan saya telah mengakibatkan kerosakan jalan yang teruk.
simpang siur. Okey, kalau lorong ni mestilah kita menceritakan pergerakan ni kan. Simpang siur ni menggambarkan keadaan, siapa nak tulis boleh tulis, keadaan jalan yang banyak simpang. Contoh, okay, awak lalu kan, di jalan kan. Jalan, tiba-tiba ada simpang sini. Pergi, lepas tu simpang sini lagi. Lepas tu jalan lagi, ada lagi simpang di sini. Okay, banyak sangat simpang, bersimpang siut. Okay, jadi kalau lori, yang ni, yang ini adjektif, yang ini pun adjektif. Ini adjektif, ini adjektif. Dua ni kata kerja. Mana yang sesuai? Lori minda mandi ke lori lalu lalang? Lori munda mandi. Ya, okey, jawapannya lori lalu lalang. Kalau munda mandi ni untuk orang. Okey, nombor 18. Halina bukan sahaja pandai menjahit, malah mahir membuat tradisional kuih muih. Pandai kuih muih. Kita tak boleh buat rempah, kita tak boleh buat anak. Jadi jawapannya kuih muih. Baiklah, sila pilih seorang pelajar perempuan untuk soalan seterusnya. Silakan. Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah. Mana awak? Tadi macam ada. Terima kasih Abi. Rabi'atul Adawiyah, silakan. Rabi'atul Adawiyah nombor 19 dan 20. Amin. Rabi'atul, persiapan majlis perkahwinan anak Encik Harun dan Puan Tina akan dilakukan secara rendah. Cara rendah. Okey, sebenarnya kan nombor 19 ni ramai juga yang jawab rendah tau. Okey, bila dia kata akan, persiapan akan dilakukan, benda tu dirancang pada masa akan datang. Biasanya orang rancang untuk buat majlis tu dengan rendah ke? Contoh eh, Alisha Hani, nanti birthday show bulan depan kita akan buat persiapan dengan Rio Rendah. Okey, persiapan akan dilakukan secara gotong royong. Okey, persiapan secara gotong royong tu maksudnya buat sama-sama. Alah, yang awak selalu gelak tak nak pergi tu, gotong royong tu. Okey, seterusnya Rabia tu lah. Rumah saya menjadi apabila bekalan elektrik terputus secara tiba-tiba. Gelap gelita. Pandai Rabiatul Adawiyah. Gelap gelita. Baiklah Rabiatul Adawiyah, pilih seorang pelajar lelaki untuk sambung jawab soalan. Silakan. Zafri. Zafri. Terima kasih Rabiatul Adawiyah. Zafri, silakan nombor 21 dan 22. Zafri. Puan Salina memerhati dua orang anaknya yang sedang bermain jongkak-jongkit. Pandai. Nombor 22. Pokok padi itu apabila ditiup angin. Jawapannya? Jawapan dia li. Ya? Liang liuk. Liang liuk. Ada. Jawapannya liang liuk. Liang liuk tu maksudnya, kalau awak tengok pokok padi, dia kan nipis, halus je kan? So bila kena tiup angin, dia macam macam tu. Okay, so itu liang liuk. Okay, Safri, pilih dua seorang pelajar perempuan. Silakan. Alisha Hani. Alisha Hani.
Silakan. Terima kasih, Safri. Nombor 23 dan 24. Okey, Ali Shahani, silakan. Nasi itu hangit pengit kerana api dapur terlalu besar. Nasi itu hangit pengit. Okey, nasi itu hangit pengit. Seterusnya nombor 4, pandai. Penjajah tanpa lesen itu lari kucak kacik apabila diserbu oleh pihak berkuasa. Okey, kalau lari lebih cepat lagi, bintang tukang. Lari tak betul. Lari laju sangat sampai dah entah apa-apa je dia lari. Sebab dia lari laju sangat. Okey, terima kasih Ani Syahani. Pilih seorang pelajar lelaki untuk sambung. Macam ada bau sesuatu sekejap ya. Risau. Hazim Yusli. Okay, sorry. Miss macam ada bau hangit tadi. Jadi Miss risau. Siapa awak pilih, Alisha? Hazim Yusli. Hazim. Okay, Hazim. Silakan Hazim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Hazim. Awak kena buat sampai nombor 3. Silakan. Para penyokong menaikkan lagi semangat bermain-bermain bola sepak untuk mencairkan gol. Contohnya? Sorak-sorai. Sorak-sorai. Teruskan nombor 26. Sorak-sorai. Okey, nombor 26. Jason berasa curiga melihat seorang pemuda yang berjalan tengkok di hadapan rumah kiranya. Okey, kalau dia rasa curiga, maksudnya mesti orang tu berjalan macam tak ada kala tuju, dia ulang-alik. Jadi dia rasa curiga. Okey, nombor 27, Hazim. Anita tidak menceritakan rahsia balik badinya kepada Jessica. Apanya? Lambat laun. Bapaknya tidak segan silu. Tak segan ni maksudnya dia tak rasa malu cerita rahsia. Biasanya rahsia mesti kita malu kan? Okey, nombor 28. Maafkan saya. Nombor 28. Kamil mempelajari penyakaan daripada ayahnya yang lebih berpengalaman. Selepas serbi. Jawapan yang tepat di sini, serba-serbi itu maksudnya macam-macam. Okey, kalau mempelajari serba-serbi perniagaan, maksudnya banyak perniagaan yang dibelajar. Kalau dia nak kata serba-serbi tentang perniagaan, boleh. Okey, nombor 29. Sesiapa yang dapat menjawab itu akan diberi hadiah oleh Cikgu Rahman. Teka-teki. Pandai. Nombor 30. Cikgu Nadia menukung pakaian anak yang ya, Tana.
yang serba-serbi. Okey, beza tau serba-serbi dengan serba-serbi. Serba-serbi ni maksudnya tak kemas, macam selekeh, macam comot. Okey, itu serba-serbi. Terima kasih Hazim, banyak dia jawab soalan tadi. Baiklah, Miss ada lagi 10 soalan tapi itu awak boleh jawab sendiri. Memandangkan ini adalah kelas kita yang terakhir untuk sesi 2022, Miss tak minta maaf sangat-sangat kalau gurauan Miss keterlaluan. Kalau ada kata-kata yang mengguris perasaan, Miss harap awak semua tak serik untuk menyertai kelas Miss. Kalau ada jodoh, insyaAllah kita jumpa lagi tahun depan. Terima kasih banyak-banyak sudi menyertai seminar, menyertai kelas dan sebagainya. Jangan lupakan saya. Gitu. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye. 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 Assalamualaikum. Bye. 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 Bye.